Dakwaan yang mengatakan kaki tangan di sebuah kilang bertempat di Melaka di arah bekerja ketika masih memakai gelang pink adalah tidak benar. Perkara itu disahkan Exco Kesihatan dan Antidadah Melaka, Datuk Rahmat Mariman. Hasil pemeriksaan mendapati hanya pekerja yang disahkan negatif ujian saringan dan gelang mereka dipotong sahaja yang dibenarkan bekerja. 40% atau 1,500 daripada 9,000 pekerja yang bertugas pada hari tersebut wajib membuat ujian RTK antigen COVID-19. Sekiranya keputusan ujian negatif, mereka akan dibenarkan bekerja. Tidak benar. Makna dibuka gelang baru boleh kerja. Setelah didapati negatif, buka gelang baru bekerja. Makna bukan kerja dengan pakai gelang. Tak ada. Itu tak ada. Itu memang menyalahi protokol kesihatan. Memang kita tidak benarkan. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Batu Berendam, Melaka. Tegas beliau, pihaknya tidak akan berkompromi untuk menutup operasi kilang terbabit sekiranya wujud jangkitan baharu melebihi 5% daripada kaki tangan kilang berkenaan.